sekarang kita bertiga. Okey, Wan, Anas, kita akan pergi ke Agerin. Jumpa dengan member Melaka aku. Kita ambil tu kita makan dekat Agerin. Wah, dia sing macam tu je. Dia duduk. Okey, kita akan menuju ke highway. Mana-mana rancak. Tahu-tahu dah sampai. Ni UiTM. Seremban. Depan ni je dah sampai dah. Uncle Red. Alright. Dah lagi kita nak cari parking dulu. Ramai dah hari ni, malam ni. Satu tangan je ni. Selamat sampai daripada Angkerit. Masing-masing lencun, basah. Tiga orang pun jalan. Tadi dapat jumpalah member kejap. Member-member Melaka pun ada datang tadi. Jumpa kejap. Terima kasih. Bila orang lagi awal. Tapi terlampau crowded saya ni. So jadi kita orang pun makan-makan dan ciao. And then sampai dekat Seremban, Arena Seremban, lencun sampai lah balik ke Alam Damai. Alright, itu saja perkongsian untuk kali ni. Jangan lupa like, comment, share and subscribe. I see you guys on my next video. Tiga orang pun jalan. Ciao.